Ukraine is done. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hari ni sejuk. Hari ni kita dekat luar pula. Ya. Yeah. Dekat Izio Lake. To tell you, keep going with our history, how we meet. Okay, first we need to say thank you for our 1,000 subscribers. 1,000, thank you. Thank you so much. Thank you. Kami tidak menjangka ramai orang yang akan melihat kita punya video. Jadi sambungan ya. Sambungan daripada cerita di mana kita jumpa dekat Rompin. Rompin. Yeah. Dalam kereta. Waktu dalam kita kereta. Cakap-cakap. Kita borak-borak. Ya, borak-borak. Dia tanya saya. Kenapa awak tak ada girlfriend? Dan berapa umur? Yeah, like this question. Saya cakap tak ada girlfriend sebab saya tak jumpa the correct person. Then kawan dia cakap make a joke. Oh, marry her. Kita laugh. Ika kan tanya dah kahwin ke belum? Dia kata belum. Oh, single lagi ke? Dia kata haa, single. Lepas tu Ika cakap kahwin lah dengan Kak Mira. Kak Mira kan single. Lepas tu saya pun kita malu. Kita pun anggap benda tu macam gurauan. Tanya Roberto kalau dia punya planning apa dia nak buat. Saya tak ada planning. Saya free. Itulah dia free. Jadi saya ajak dia sekali pergi majlis perkahwinan kawan saya tu. Adik Ika pun ikut. Nama dia Nadia. Adik Ika pun ikut sekali. Jadi sampai dekat Dewan. Saya pertama kali makan nasi pakai tangga. Belum pakai tangga, saya pakai the finger. Pakai jari, tiga jari. Dua jari. Dua jari, oh kesian. Satu biji nasi, satu biji nasi. Sebabnya waktu sampai dekat majlis perkahwinan tu, saya cakap lah, saya bawa kawan baru jumpa dekat tepi jalan tadi. Lepas tu dia pun ketawa lah. Dia kata, okey lah. Lepas tu waktu nak makan, saya tanya Roberto, nak makan pakai sudu tak? Dia kata tak nak. Saya pun cakap, okey lah mungkin. Saya mahu cuba. Mungkin dia tahu kot. Apa kawan tempat kerja lama. Namanya Naima, Fariha. Saya duduk sendiri sebab saya tengok makan apa. Dan saya angkat makan, saya tak tahu mana. Mana saya duduk. Sendiri, duduk sendiri. Sebabnya saya waktu nak ambil makan tu, saya teman Roberto. Lepas tu saya pergi basuh tangan. Saya datang balik, dia duduk sana seorang, apa ni, dekat ujung meja. Saya duduk kat sebelah sini dengan kawan-kawan yang lain lah. Lepas tu Mak Naimah kata lah, kesian dia duduk sana seorang-seorang. Lepas tu saya pun panggil juga Roberto. Roberto cakap tak apalah. Sebab dah start makan kan. Sebab dia dah start makan, jadi dia kata tak apalah dia duduk seorang-seorang. Lepas tu Mak Naimah pun kata dekat saya, siapa tu? Macam mana dia cakap suruh saya kahwin dengan Roberto sebab dia baik, kita boleh ajar di Islam. Dia cakap macam ni. Tapi saya cakap dengan makcik tu lah, saya baru je tadi jumpa dia kat tepi jalan. Jadinya saya pun cakap lagi, takkanlah makcik. Keesokan harinya, telefon Roberto. Saya tanya dia dekat mana. Lepas tu dia cakap, saya nak pergi, saya rasa Cerating kot. Cerating. Lepas tu saya cakap, oh kita orang nak pergi Teluk Cempedak. Okay, lepas tu dekat yang gambar yang kita orang ambil tu, sebenarnya yang Roberto pegang perkataan tumpang tu, sebenarnya saya nak buat macam kenangan lah. Kenangan kita jumpa tu, kita orang jumpa dekat tepi jalan macam gitu kan. Sebenarnya nak buat kenangan, tapi benda tu jadi betul-betul kenangan. Kita orang pun balik. Kita orang pun pecah lah. Lebih tu jalan-jalan dekat Malaysia, kita orang balik rumah. Sebab saya ada 2 minggu lagi jalan-jalan ke Malaysia. Sebab saya dah beli tiket balik Indonesia 2 bulan. Saya di Malaysia, saya ke bus pergi Terengganu. Terengganu juga ada kawan dia tumpang saya motor. Naik motor. Malam kita jalan-jalan Terengganu, dia cakap, oh sini ada building, sini ada school, sini kerja saya. Tempat kerja. Azwan. The name? Azwan. Azwan.
Maybe Azwan. Okay, saya pun tak tahu. From there, tumbang lagi one kereta, but that one was the last. Sebab orang, ada orang muda, lelaki, empat lelaki muda, dia jauh. Pakai kereta jauh, saya takut dan saya cakap, okay, stop tumbang. Pakai, they go fast. Laju, 110, 120, 120 km per hour, saya lho laju. Saya pakai bus, saya hajar bus, more safety. Pakai bus, rai sampai Pulau Pinang. Dan saya tinggal sana. Because from there I discover I have hernia. Pertama hari of the year, tahun baru, saya pergi ke hospital. Sebab saya sakit. Hey, saya pergi ke hospital and they told me I have hernia. Dan saya tunggu seminggu ke Pulau Pinang. Saya jalan-jalan sana. Then sometimes kita chat. Sometimes. Dia bagi tahu Roberto kalau nak datang jalan-jalan dekat rumah saya. Ya. Dan saya cakap, oh, saya ada flight ticket dari Johor Bahru. So maybe can come. Then come for real. I went there for. Dia pun kata nak datang, saya pun cakap dengan mak saya, dengan bapak saya. Saya okey lah, tak ada apa-apa. Okey je dia orang. Sebabnya yelah Mak Salih nak jalan-jalan, nak tengok Malaysia. Lepas tu sampai dekat Keluang. Sebab dia kerja. Sampai dekat rumah saya kerja. Saya dan bapa kita jalan kereta bapak dia. Bapak saya, Xiaomi DC Estate, DC. Kawan-kawan ya, bapak saya semua jalan. Dia berkenalan. Sabtu kita pergi Batu Pahat. For what? Your father. Waktu tu bapak saya nak buat operation mata. Arwah and then bapak maybe saya. That evening you go to read Al-Quran. Mak teacher easy. Mak teacher easy waktu tu yang ajar saya. Jadi waktu dia kata, kenapa jam tu terbalik? Jam tu dia terbalik lah. Dia ikut pusingan tawaf. Yeah. I remember the other makcik, she said something and she laughed. But I don't understand what she want to tell. Makcik tu pun cakap dengan saya, boyfriend ke? Saya cakap tak, ni kawan saya. Dia kata, oh, kalau dia nak masuk Islam, dia kena ni lah. Potong. Dia kena potong. Waktu tu tak ada apa-apa pun. Waktu tu kan cuma kawan. Tak ada apa pun. Dekat Keluang banyak lah. Macam kita pergi kedai, orang tanya, boyfriend ke? Ataupun bakal suami ke? Macam itu semua akan tanya kita. Macam itu. Ya, yeah, from there, went to Johor to the kapal terbang. Jadi saya pun message Roberto. Saya cakap, sedihnya dah balik. Lepas tu, what you said? Can you tell me why you feel sad? You said that it's just to remember that. Lepas tu, because sebab dia pun cakap dia pun sedih. Dia kata. Saya tulis between me and you have mountain. And from there we start to think different. And I start to think also, and ready not to be friend only. Something else I was thinking. I also don't know what at the time, but. Tapi dia kata kat saya different macam feeling ni. Already. Dia kata dekat saya macam gini. Semua orang boleh nampak. Semua orang nampak apa yang saya tak nampak. Everybody can see what we cannot see. Yeah. Jadi cakap macam ni. Tapi saya cakap kat dia, saya cuma agak dia sebagai kawan je, sebab dia kata dia berfikir untuk tukar agama. Change the religion. Yes, I was thinking. Tapi saya cakap, tapi kena fikir betul-betul. Jangan nak tukar agama sebab orang lain. Tapi tukar agama sebab dia nak tukar sendiri. Already before I was thinking to get information to know what is Islam, what is just to know. But now I have more motivation at the time. Yes. So after that, I went 2 months in Indonesia. That's another story, what I did there. Tapi waktu tu, saya dengan Roberto tak ada message banyak sangat lah. Yeah. Tapi Roberto ada tak cakap dengan saya, bulan 3, adik dia nak datang Singapura. Lepas tu, dia pun ajak saya sekali pergi Singapura. Kenapa kita kena bagi tahu macam ni? Sebabnya jatuh cintanya tu bukan sebab rupa, bukan sebab harta. Tapi lebih kepada orang yang
dekat sekeliling kita yang cakap ini power ke, ini suami ke kan. Jadi kita jadi Roberto lah yang bila dia kata macam tu, saya pun cakap kenapa kan orang cakap kenapa orang cakap macam ni, ha, macam gitulah. Dia pun buat solat istikharah lah, solat istikharah banyak-banyak. Sebab kita pun tak berapa nak yakin kan, tanya Allah. Jadi sampai kat situ lah. Kalau nak tahu cerita selanjutnya ataupun tak, komen lah nak dengar ke ataupun terlalu panjang kan. Kalau suka kita cerita lagi lah. Keep going with the story. The part yang ketiga kalau berminat. Bye. Bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih subscribe. Jangan lupa subscribe. Sebab subscribe tu free je.